Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, dah subscribe ke belum? Okay, kalau yang belum tu subscribe lah sekarang sebelum saya tutup. Tak ada. Okay, mungkin nanti kita akan share satu link dalam grup supaya kita boleh subscribe lah dengan kawan-kawan kita yang lain supaya senang untuk kita bantu. Okay, okay, kita teruskan dengan video tu, video yang ke ini part kedua, okay, dalam kita nak mencari keyword-keyword yang berkualiti. Okay, sebelum ni saya ada ajar macam kita nak search keyword menggunakan search bar di dalam YouTube. Okay, kemudian kita gunakan juga extension untuk keyword everywhere untuk kita lihat berapa banyak volume yang kita dapat bila kita bila orang search di Google search. Okay, okay, dalam video ni saya akan ajar lagi macam mana kita nak buat ataupun kita nak mencari keyword-keyword menggunakan extension yang kita download sebelum ni ataupun tools keyword yang kita download sebelum ni. Okay, anda lihat pada bahagian kanan, iaitu kalau saya lah, saya biasanya juga akan menggunakan TubeBuddy untuk mencari keyword-keyword. Okay, anda boleh gunakan TubeBuddy. Okay, dalam VIQ, VidIQ ni kita tak dapat nak cari keyword ni. Okay, tapi kalau boleh anda try buka dekat TubeBuddy. Okay, anda klik pada contoh kat sini, klik here for wait. Okay, anda klik sini, nanti dia akan keluar satu apa namanya ni, Keyword Explorer. Okay, dekat sini anda boleh search keyword. Okay, anda boleh search keyword juga. Contoh contohlah kita search keyword rumput tiruan, kita explore. Okay, dekat sini anda boleh tengok okay, kalau warna merah ni maksudnya ini sangat kompetitif. Yang hijau ni tak kompetitif lah, maksudnya kalau antara hijau ataupun mungkin dekat sini ni kita boleh anggap dia kurang kompetitif, maksudnya kita boleh apa, rank video. Kemudian kita boleh tengok dekat search volume dia untuk keyword ni. Okay, setakat ni apa yang dibagi tahu kat sini, analisis ni volume dia adalah sangat rendah. Okay, volume search dia memang sangat rendah lah sebab ni bahasa Melayu, satu bahasa Melayu, dan mungkin kat Malaysia ni belum ramai lagi yang terbuka hati untuk pakai rumput tiruan. Okay, lepas tu competition dia, dia punya apa lah, mungkin competition untuk keyword ni adalah very good, maksudnya okay, maafkan saya, ini bukan atas ni bukan competition, yang bawah ni competition, jadi yang atas ni adalah dia punya overall score, overall score dia. Okay, yang bawah ni kita tengok competition dia. Okay, competition dia kat sini kata kurang competition. Okay, very good kalau kita nak try rank. Lepas tu optimization strength. Okay, kat tengah-tengah ni mungkin anda boleh tengok sini. Okay, dia kata mungkin tak ramai yang optimize, betul lah. Okay, kita dah check video tadi, tak ramai yang optimize. Okay, video insert result 3250. Okay, 3.25k. Search peman dia 2.8k. Okay, ini bila kita gunakan keyword ini adalah ini adalah dalam view apa, search dekat YouTube. Okay, yang bawah ni peman. Okay, kalau anda upgrade anda boleh tengoklah yang bawah ni. Lepas tu anda boleh tengok dekat sini video search dia punya related keyword yang TubeBuddy suggest. Kita boleh gunakan rumput tiruan outdoor, lepas tu rumput tiruan murah, rumput tiruan DIY. Okay, asalkan ni tiga je lah yang kita dapat. Okay, yang lain ni kena upgrade. Okay, kalau anda nak tengok untuk web search dekat Google search, okay, ni Google search lah, anda boleh tengok keyword yang apa, yang mudah untuk rank, anda boleh gunakan keyword ni juga. Okay, okay, contohnya kalau anda ada tag, mungkin anda nak cari keyword yang anda nak masukkan dalam bahagian tag, nanti anda boleh gunakan keyword-keyword yang kita cari ni untuk kita masukkan dalam bahagian tag. Okay, anda boleh gunakan keyword ni ataupun mungkin anda boleh masukkan keyword ni sikit supaya nanti video anda bila
dia dah optimize dan dia rank. Dan bila kita search di Google search, kita akan dapat jumpalah kita punya video ranking lah dekat situ. Okay, anda boleh tengok video topik. Video topik tak ada. Okay, lagi contoh kalau kita nak cari lagi cara pasang. Okay, explore. Okay, nampak anda boleh gunakan juga sebagai keyword. Okay, yang penting berkaitan. Contoh kita nak niche kita rumput tiruan, okay, jadi kita boleh pakai punya ni, masukkan dekat kita punya bahagian tag. Okay, anda boleh tengok ni agak baik jugalah. Competition dia memang very good. Lepas tu optimization strength green. Okay, yang anda boleh tengok lah. Okay, saya tak sempat nak baca. Okay, tapi sebab saya jarang guna yang ni, saya biasa gunakan yang dekat bahagian search bar tu. Okay, saya biasa gunakan yang itu. Okay, dan kemudian biasanya kalau saya nak guna tu, saya akan gunakan yang untuk dapatkan keyword tag lah. Tu. Okay, seterusnya kita akan try gunakan keyword di Google Trend. Okay, anda type Google Trend dan ataupun anda type link ini trend.google.com. Okay, bagi contoh saya nak kaji trend. Okay, contoh tudung bawal. Okay, tudung bawal. Kita try tengok trend tudung bawal ni dekat Malaysia. Okay, anda type tudung bawal dan anda cari dekat sini Malaysia. Okay, Malaysia pas 12 month all category. Okay, kalau anda nak tengok untuk Google search atau web search, anda pilih web search lah. Kalau anda nak tengok dekat YouTube search, okay, anda pilih YouTube search. Okay, anda tengok dekat sini pada bulan 6 tahun ni. Okay, bulan 6 tahun ni dia agak trending lah, 100 maksudnya 100 ni paling tinggi lah. Okay, sekarang ni maintain lebih kurang 25. Okay, okay, dia dah low lah, tapi search dia makin masih tinggi juga kalau kita tengok kan. Okay, lepas tu anda boleh tengok area-area yang mana yang orang selalu search dekat YouTube. Okay, ni pun anda boleh gunakan kalau anda tahulah nak guna. Okay, mungkin kalau anda buat keyword-keyword tu, anda boleh masukkan nama-nama kawasan kalau anda nak target. Okay, lepas tu anda boleh tengok related queries. Okay, kat sini lah anda boleh search keyword ataupun anda boleh gunakan keyword-keyword ni dalam anda punya tag. Okay, anda boleh tengok sini rising. Okay, rising yang tengah naik sekarang. Okay, lepas tu anda boleh tengok lagi top. Okay, dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ada 4 je. Okay, kalau anda nak download, anda boleh download lah. Okay, anda boleh baca. Okay, kalau anda nak dapatkan tag, anda boleh gunakan sini juga. Ataupun anda boleh try gunakan untuk tag tu, anda boleh search di Google Planner. Pun ini kalau katalah anda tak dapat tag, anda pun tak tahu lagi keyword apa yang anda nak masukkan dalam bahagian tag. Ini pun saya biasa buat juga, anda boleh gunakan keyword planner. Tapi ini adalah untuk Google search, dia tak ada dalam untuk itu. Tapi kita boleh gunakan, okay, sebab kita dah tak ada. Ataupun anda boleh gunakan inilah YouTube keyword tool ni. Anda boleh anda pilih YouTube lah. Okay, keyword tool ni contoh anda nak search tudung. Okay, tudung bawal.
kat sini dia ada suggest keyword. Ini pun anda boleh gunakan untuk bahagian tag. Okey, lepas tu kalau anda nak try nak try kaji dia punya pesaing anda dekat YouTube, anda boleh just copy dia. Okey, tulung bawal duck. Okey, contoh anda tengok tulung bawal duck. Tudung bawal duck. Okey, volume dia search perman kosong lagi. Okey, soleh. Okey, ni pun baru nak naik. Okey, kalau anda buat video sekarang mungkin mungkin ada potensi untuk rank lah. Ni banyak juga search. Ya, anda boleh try tengok keyword dekat competition dekat TubeBuddy. Okay. Okay, anda boleh tengok lah. Ini mungkin boleh anda gunakan untuk anda punya keyword-keyword di bahagian tag. Ini yang saya cakap, kalau anda gunakan yang berbayar, okay, anda boleh dapat tengok lah search volume dia, trend CPC competition yang dekat sini. Okey, sebab kita free kita tak dapat tengok. Okey, tak apa. Okey. Okey, lagi satu. Tudung bawal tadi saya jumpa satu. Tudung bawal Mira Filza. Okey, kita try cari satu tadi saya ternampak. Okay. Cara pakai tudung bawal, cara pakai tudung bawal Mira Filza. Okey, competition dia low. Okay, saya nak try tengok dekat baik juga. Oh, tapi belum ni lagi. Okey, tak apa. Okey, lagi satu sebelum saya terlupa ni. Okey, dekat keyword planner anda boleh try masukkan keyword anda. Okey. Okey, tunggu kejap dia loading. Discover new keyword, contoh tudung bawal. Okey, keyword yang ini anda boleh gunakan juga sebagai tag ataupun anda nak target boleh juga. Okey, anda mungkin anda nak copy, lepas tu anda try tengok dekat sini pun boleh juga, tak ada masalah. Okey, tapi saya biasa sarankan kalau anda nak gunakan nak try rank video di YouTube, anda pastikan anda search di YouTube lah. Okey, yang keyword-keyword lain contohnya macam Google Planner ni, okey, saya akan gunakan dia dalam bahagian tag saja. Okey. Okey, untuk video ni kita akan stop sampai saja dulu, dan okey, dalam video seterusnya mungkin saya akan okay, nanti saya akan update lah apa yang akan saya ajar. Okay. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.